Selamat pagi, salam sejahtera. Habislah hadir kali ini di saat beliau semakin tua, di saat beliau semakin lanjut usia, disangkakan beliau menjadi tenang, hidup aman dan ada masa untuk mengumpul amal jariah. Rupa-rupanya bukan mengumpul amal jariah, tetapi mengumpul saman lah pula. Adoi, kesian juga lah kan dengan kita punya negarawan ini. Itulah. Ramai netizen kata sudah waktunya Mahadir berehat, sudah waktunya Mahadir untuk berehat daripada politik, tidak lagi aktif dalam politik dan lah betul lah bahkan dia sudah umur 98 tahun. Jadi apalagi yang dia nak bahkan ada pula rancangan yang uh, telah di dijangka dan ada pembongkaran mengatakan bahawa Mahadir Muhammad Tun Mahathir yang sudah berusia 98 tahun itu ada plot untuk mahu dijadikan Perdana Menteri untuk kali ketiga ada sudah terlalu pada pendapat saya dari segi fizikal Tun Mahathir sudah terlalu tua untuk menjadi Perdana Menteri dan ya bayangkan kalau Perdana Menteri ini dia akan ke sana ke sini ke hulu ke hilir lihat saja Perdana Menteri kita sekarang yaitu Anwar Ibrahim Terlalu banyak program yang perlu dihadiri Mampukah lagi menghadir untuk ke sana, ke sini, ke hulu, ke hilir Tidaklah elok seorang Perdana Menteri ke hulu, ke hilir Hanya diwakili oleh wakil-wakil tertentu Kerana lebih baik peribadi itu sendiri yang hadir Nak berucap pun kita mula risau Mampu lagi kah menghadir berdiri berucap Kalau sudah menjengah umur 100 tahun Saudara-saudara sekalian Hari ini kita digemparkan dengan uh, satu saman lagi untuk Mahathir berhubung pengambil alihan Renong. Halim Saad telah pun menyaman Mahathir. Usahawan Halim Saad mengheret bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad, bekas Menteri Kewangan Kedua Nur Mohamed Yaakob dan Kerajaan ke Mahkamah Sivil difailkan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 2 Ogos. Tindakan sivil itu adalah berhubung dakwaan kerajaan merampas hak Halim sebagai pemegang saham mengawal firma bermasalah Renong Berhad pada tahun 2001. Menurut pernyataan tuntutan yang dilihat oleh Malaysia kini, plaintif mendakwa bahawa ini dilakukan berdasarkan kuasa Hazana Nasional Berhad yang melaksanakan pengambilan UEM Malaysia Berhan atas arahan kerajaan sebagai sebahagian daripada pemerolehan wajib antara Julai dan Oktober 2001. Halim mendakwa pengambilan alihan itu membabitkan 372 juta saham dalam Renung dan Dr. Mahdir serta Nur Muhammad adalah penggerak utama pengambil alihan tersebut. Planatif berhujah bahawa saham Renong itu adalah miliknya dan bukan kepunyaan AMNO. Serta pada masa itu, syarikat berkenan memegang 37.92% kepentingan dalam UEM. Usahawan veteran itu menegaskan bahawa dia berhasrat untuk membuat tawaran awam kepada UEM sama ada melalui Renong atau bersama dengan Renong untuk mengambilnya secara pribadi sebagai anak syarikat Renong. Planatif bagaimanapun diarahkan oleh Mahadir secara langsung dan melalui Nur Muhammad untuk tidak meneruskan in intenden kego seperti yang dikehendaki kerajaan. Sebaliknya, untuk memperoleh semua saham dalam UEM melalui entiti yang ditetapkan, Hazana Nasional Berhad atau pihak yang diamanahkan. Selalu dengan itu, Planatif juga diarahkan untuk meninggalkan UEM dan Renong kedua-duanya sebagai pemegang saham dan pengarah termasuk dalam anak syarikat mereka. Ini menyaksikan Planatif menyerahkan kawalannya ke atas Renong dan UEM kepada kerajaan dan akhirnya Planatif melupuskan saham Renong miliknya dengan kerugian. Planatif mematuhi arahan tersebut kerana mahadir ketika itu adalah Perdana Menteri dan Menteri Kewangan. Hasilnya Hazana memperoleh semua saham dalam UEM melalui anak syarikatnya, Syarikat Dana Saham Serian Berhan, sekaligus menguasai UEM yang pada masa itu memegang 32.6% dalam Renong. Dalam masa ini, kerajaan memperoleh UEM dan secara tidak langsung serta mendapat kawalan dan pemilikan tidak langsung dalam kumpulan Renong pemerolehan hak pemberian dan pelucutan hak planatif sebagai pemegang saham mengawal renong yang merupakan aspek utama pelaksanaan pengambil alihan oleh kerajaan telah dilaksanakan atau disebabkan tanpa sebarang pampasan dibayar kepada planatif bertentangan dengan perkara 13 Perlembagaan Persekutuan kata Halim lagi Saudara-saudara sekalian memang apabila kita melihat perkara-perkara uh, seperti ini kita agak simpati dengan Tun Mahathir Mohamad. Perkara ini sudah lama berlaku sejak 2001. Bayangkan sudah 20 tahun. Sudah menghampiri 20 uh, lebih daripada 20 tahun tetapi kes ini masih dikorek dan tiba-tiba muncul pula. Kita tertanya-tanya sekarang ada lagi ke kes-kes yang berpuluh tahun akan muncul semula yang akan menerpa Tun Mahathir Muhammad. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Uh, 24 jam selepas uh, anak Muhyiddin menafikan tidak melarikan diri, ini tindakan terkini daripada SPRM. SPRM kata balik saja tak perlu beri alasan kata Azam Baki kepada menantu Muhyiddin. Peguam yang mewakili menantu pengerusi Perikatan Nasional PN Muhyiddin Yassin sepatutnya membantu pihak berkuasa dengan membawa pulang anak guamnya dan bukan membuat kenyataan media, kata Ketua Pesuruh Jaya SPRM Azam Baki. Bagi Muhammad Adlan Berhan pula yang berada di luar negara dan menafikan melarikan diri, Ketua Badan Anti Rasuah itu berkata, balik saja, tak perlu beri banyak alasan, kata beliau. Azam Bagi juga mengingatkan peguam Beljit Singh Sidhu bahawa dia mempunyai tanggungjawab sebagai kumpulan profesional undang-undang untuk membantu siasatan SPRM. Terdahulu, Beljit mengeluarkan kenyataan yang menafikan anak guamnya keluar daripada Malaysia selepas mengetahui dimasukkan dalam senarai orang dikehendaki Kata Adlan sedia pulang jika unsur ancaman dan pendakwaan terhadapnya tiada lagi Kenyataan itu dikeluarkan sesulan kenyataan SPRM pada 7 Ogos bahawa Mereka membulu Adlan 48 tahun dan Mansur saat 69 tahun SPRM mengesan kedua-dua mereka bagi membantu siasatan dalam projek biometrik pekerja asing Beljit berkata Adlan sedang dalam lawatan perniagaan di luar negara dan dikatakan sudah memberitahu penyiasat SPRM bahawa dia akan pulang ke tanah air selepas selesai tugas. Mengulas perkara itu, Azam berkata, SPRM telah cuba mendapatkan kerjasama Adlan sejak Jun lalu tetapi tidak berjaya. Dia juga menafikan dakwaan kenyataan terkini SPRM berkaitan Adlan dan seorang lagi individu dibuat susulan pilihan raya negeri. Ada orang boleh mudah-mudah tuduh kita persoal kenapa hanya sekarang kita cari dia. Kita hubungi dia sejak Jun, sekarang sudah Ogos. Tiap kali pegawai saya telefon, dia beri alasan akan balik tetapi tak laksanakan kata Azam Baki lagi. Jika kamu penyiasatnya, berapa lama kamu boleh tunggu? ia ya, tiada kaitan dengan pilihan raya atau tidak kata azam Baki lagi wah wow. ini memang satu perkara yang patut diberitahu kepada semua orang uh, sebab ada yang mengatakan terutamanya peguam Ad, uh, terutamanya adlan dia kata uh, dia kata SPRM mau menyesat beliau kerana ini susulan pilihan raya negeri uh, mungkin dengan niat yang mahu mempertahankan diri tapi oh ini jawapan daripada Azam Baki yang paling terbaik sekali SPRM menafikan kenyataan tersebut dan Azam Baki kata beliau ataupun ada orang boleh mudah-mudah tuduh kita persoal kenapa hanya sekarang kita cari dia atau Adlan ah uh ramailah orang-orang politik, ramailah orang-orang di luar sini. Ada juga netizen yang cuba mempersoalkan kenapa baru sekarang SPRM baru mana panggil Adlan kata mereka. Tapi rupa-rupanya kata Azam Baki kami sudah hubunginya sejak Jun bulan enam lagi. Waktu Adlan nak pergi ke luar negara sudah berjanji akan balik. Tapi apa yang terjadi? Sejak bulan Jun lagi SPRM dah pun menghubungi beliau Sehingga sekarang bulan Ogos Sudah dua bulan SPRM sebenarnya bertindak Bulan Jun lagi Tapi tiap kali pegawai SPRM telefon dan Dia tetap beri alasan akan balik tetapi tak laksanakan Jadi kata Azam Baki Jika kamu penyiasatnya Berapa lama kamu boleh tunggu? ia tiada kaitan dengan pilihan raya atau tidak kata Azam Baki lagi Azam Baki mempunyai tugasan SPRM mempunyai tugasan yang getir untuk melaksanakan tugasan ataupun penyiasatan tanpa bertangguh-tangguh takkanlah nak tunggu orang pula kan siapa adalah untuk diberikan uh, keistimewaan undang-undang kita semua sama rata jadi itulah jawapan daripada Azam Baki SPRM selepas lebih kurang 2 atau 3 jam penafian daripada Adlan berkaitan dengan melarikan diri kata Azam Baki balik saja tak perlu beri alasan ha, jangan bagi alasan lagi seperti yang telah dilakukan dari bulan Jun sehingga Ogos ini sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye bye Selamat petang, salam citra, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Eh, petanglah puga. Selamat pagi semua. Apa kabar semua? Kita berada di hari-hari yang menjelang hari uh, uh, pengundian untuk enam buah negeri. Wah, uh, tapi yang paling mengejutkan kita ialah apabila Faiz Naaman yang baru saja keluar daripada parti Bersatu telah pun mendedahkan lebih banyak masalah lebih banyak penyakit lebih banyak barah yang ada di parti lamanya yaitu parti bersatu tak sangka juga sebenarnya parti bersatu dan parti dalam komponen perikatan nasional diam-diam rupa-rupanya ada penyakit barah disangka bersih akhirnya taklah sebersih sangat disangka sehat rupa-rupanya ada kecacatan dan penyakit di dalam uh, parti tersebut mereka mengistiharkan parti mereka adalah yang terbaik tetapi rupa-rupanya Faiz Naman telah mendedahkan perkara ini beliau mengatakan bersatu akan lebih terjejas selepas PRN ketika detik hari mengundi semakin hampir bekas pemimpin kanan bersatu menjangkakan langkah diambil PN bagi mendepani pilihan raya negeri PRN tidak akan membuah hasil seperti yang diharapkan. Menurut Dr. Muhammad Faiz Naman, dia yakin strategi yang disusun PN khususnya membabitkan bersatu akan gagal menarik minat pengundi sekaligus mampu menggugat kedudukan atau gabungan parti kerajaan dan itu bagi bekas anggota Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu tersebut bukanlah berita yang paling buruk buat parti berkenaan kata beliau lagi. Saudara-saudara sekalian, apabila formula yang digunakan Bersatu untuk menghadapi PRN di enam negeri menurut Faiz sekadar meniru langkah yang diambil di Johor dan Melaka dulu menunjukkan kegagalan akan adalah pula gerakan ahli meninggalkan parti tersebut. Kesan tindakan saya meninggalkan Bersatu akan dapat dilihat dengan lebih jelas apabila PN yang bukan saja dijangka kalah dan dipiarkan disebabkan faktor calon-calon yang tidak sepatutnya dipilih, kata beliau lagi dalam satu wawancara. Menganggap PN tidak berpeluang untuk merampas selangor pada 12 Ogos ini adalah gelap, Faiz berkata calon-calon yang dikemukakan Bersatu PN memang tidak memiliki potensi untuk berjaya. Formula yang digunakan bersatu untuk menghadapi PRN kali ini lebih kurang sama saja dengan apa yang dibuat semasa di Johor dan Melaka dulu. Semua percaturan yang disusun bersatu akan membuatkan parti itu kalah katanya. Misalnya Faiz menegaskan sekali lagi bagaimana ada ramai calon PN dari Bersatu yang sudah ditolak pengundi semasa PRU 15 pada November tahun lalu namun sekali lagi dipilih mewakili PN gara-gara pengaruh kumpulan tertentu dalam parti terbabit tak sesuai untuk semua Melayu selain populariti, populariti yang tidak meyakinkan dia turut mengaitkan latar belakang akademik yang meragukan pada calon tertentu akan membuat pengundi khususnya si Selangor menolak PN Katanya kegagalan PN menampilkan calon baru yang muka muda juga akan memberi kesan kepada sokongan rakyat berbanding BNPH. Kita boleh nampak di Selangor ada papan-papan tanda yang menampilkan slogan menunjukkan calon PH adalah orang muda tetapi bersatu tidak akan mengambil pendekatan sebegitu katanya. Tanpa memetik sebarang nama, Faiz dipercaya merujuk kepada sesetengah pemimpin bersatu yang popular dengan label kartel dan dekat dengan bekas Menteri Kanan Azmin Ali. Keadaan PN di Selangor juga menjadi lebih buruk katanya apabila pada ketika tertentu, strategi serta kenyataan dibuat pemimpin PAS hanya menyulitkan keadaan PN. Ketika PN mahu membang membangkaikan gabungan itu sebagai... Uh, membingkaikan, maafkan saya ketika PN mahu membingkaikan gabungan itu sebagai sebuah parti yang sederhana sesetengah pihak dalam PAS pula menampilkan image yang agresif. Kaedah itu nam, katanya walaupun mungkin mahu memanfaatkan sentimen Melayu tertentu hanya sesuai di negeri yang ramai didiami pengundi Melayu konservatif. Di Selangor pendekatan itu tidak akan berjaya katanya lagi. PAS juga menurut Faiz Naman meletakkan bersatu dalam keadaan sulit pada beberapa keadaan ekoran pendekatan diambil parti terbabit. Misalnya, kata Faiz, ucapan yang disampaikan pengarah pilihan raya negeri PRN, uh, PN Muhammad Sanusi Manur di Selayang yang menyentuh institusi diraja khususnya melibatkan Sultan Selangor sendiri. Keadaan yang sama juga tambah Faiz jika dilihat kepada bagaimana kerusi dun dibahagi-bahagikan antara parti komponen dalam PN. Walaupun dipersetujui bersatu bertanding lebih banyak di kerusi di Selangor dan Pas membuka ruang yang besar di negeri tersebut Faiz berkata kadar peluang untuk menang bagi calon bersatu adalah tidak meyakinkan dari segi jumlah mungkin bersatu lebih banyak tapi kita kena tengok juga kualiti kawasan yang diserahkan itu kena ambil kira peluang untuk bersatu menang katanya Justru Faiz berharap pengundi membuat pilihan dengan bijak pada Sabtu ini dan mengutamakan masa depan serta kestabilan negara berbanding sentimen tertentu. Kita kena faham mengapa yang di Agung menekankan pentingnya negara ini berada dalam kestabilan. Katanya menegaskan ketika ini dia masih seorang yang bebas daripada mana-mana parti politik. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Pagi ini kita dikejutkan dengan satu lagi senarai saman terbaru untuk Sanusi. Ha. Netizen mula menyenaraikan kalaulah Sanusi kalah semua dalam saman-saman uh, yang beliau hadapi, mereka kata Sanusi memang akan bankrupt dan akan muflis. Dari mana Sanusi akan dapat duit? Untuk membayar saman-saman tersebut Kata mereka Mengikut uh, pengamatan saya Kalau saya tak silap Sanusi kini sedang berdepan Dua uh, pertuduhan akta hasutan di mahkamah Dan kalau saya tak silap Sudah ada empat saman fitnah Yang diberikan terhadap Sanusi Yang mana ianya berjumlah Lebih daripada 300 juta Yang menjadi persoalan saya ialah Dari manakah duit akan dipor oleh-oleh Sanusi kalau betul-betul semuanya ini beliau kalah yang paling besar sekali ialah apabila Vincent Tan menyaman Sanusi sebanyak 200 juta dan yang terkini Amiruddin Sari pula menuntut dalam masa 48 jam um, Sanusi memohon maaf dan juga membayar saman fitnah sebanyak RM10 juta jangankan 200 juta 10 juta pun saya terfikir-fikir dari mana Sanusi akan mendapatkan uang tersebut adakah daripada Tin Milo juga hmm, mungkin tidak sama sekali kalau sekadar 100 uh, ribu atau 1 juta mungkinlah Tin Milo boleh berguna tetapi kalau sudah 10 juta apalagi 200 juta Tin Milo tidak akan dapat menampung lagi. Saudara-saudara sekalian, Menteri Besar sementara Selangor Amiruddin Syari telah menghantar surat tuntutan undang-undang kepada rakan sejawatannya dari Kedah, Muhammad Sanusi Maknor berhubung ucapan fitnanya ketika berkempen di Jitra Kedah baru-baru ini. Ini selepas pemimpin PAS itu menuduh Amiruddin Syari terlibat dalam skandal bersama pengasas kumpulan berjaya Vincent Tan dalam projek pembersihan Sungai Kelang. Menurut pejabat Amiruddin, surat itu disampaikan kepada Sanusi pada jam 7.36 malam tadi. Antara lain, pengurusi PH Selangor itu mahu Sanusi menarik balik dan memohon maaf dalam tempo 48 jam atas kenyataannya itu serta membayar pampasan 10 juta atas dakwaan palsu dan berniat jahat. Oh, ini memang terbaik dan mantap Selalunya orang akan hanya meminta supaya memohon maaf dan selesailah Tetapi Amiruddin tidak Dia memberikan 48 jam untuk memohon maaf Dan serta, ah, ini serta walaupun sudah memohon maaf Sanusi perlu juga membayar pampasan sebanyak 10 juta Semalam Amiruddin berkata dia akan meneruskan tindakan menyaman Sanusi bagi mempertahankan kredibilitinya sebagai menteri besar Selangor. Sanusi ketika berucap pada majlis ceramah Jelajah Mega PNBs Sayang Kedah Sejahtera di Dataran Darulaman, Jitra Kedah mendakwa wujud skandal an antara Amiruddin dan Tan Sri ataupun Vincent Tan yang mahukan melaksanakan projek RM10 bilion di Sungai Klang. Amiruddin berkata tuduhan Sanusi itu sebagai langkah terdesak untuk mengalihkan perhatian daripada skandalnya sendiri di Kedah. Isu itu telah dijawab di Dun Selangor sebelum ini jelas Amiruddin lagi. Makna kata perkara ini sebenarnya sudah tidak lagi boleh dibangkitkan kerana sudah pun dijawab dan diselesaikan di Dun Selangor. Namun demikian yang kita tahu Sanusi tidak ada dalam Dun Selangor kerana beliau ada di Kedah. Jadi kenapa Sanusi nak ungkit semula perkara itu? Berjaya lain berhad juga menafikan tuduhan Sanusi dan menyifatkannya sebagai palsu tuduhan berniat jahat dan tidak berasas. Pada Isnin Tan mengeluarkan surat tuntutan kepada Sanusi sambil menuntut permohonan maaf secara terbuka dan bayaran pampasan 200 juta. Sanusi enggan meminta maaf mendakwa kes itu sedang berkembang dan lebih banyak dokumen akan didedahkan. Kian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazli Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, selepas 24 jam, SPRM memberikan kenyataan mencari menantu Muhyiddin yang dikategorikan sebagai wanted list dan melarikan diri ke luar negara dan menurut SPRM sebuah negara telah pun di, uh, dikenal pasti tempat uh, beradanya anak ataupun menantu Muhyiddin ini akhirnya tiba-tiba menantu Muhyiddin tampil memberikan kenyataan. Menantu Muhyiddin kata dia menafikan melarikan diri. Wah, wow, jadi adakah SPRM yang pula salah? <laughs> SPRM kata mereka telah menghubungi uh, dalam berikan notis membenarkan menantu Muhyiddin ni keluar negara tapi tak pula balik lagi. Jadi di mana anak menantu Muhyiddin ini atau menantu Muhyiddin ini? Menantu Pengerusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin menafikan dakwaan bahawa dia melarikan diri sebaliknya mendakwa meninggalkan negara ini secara sah memang dia meninggalkan negara ini secara sah Azam Baki telah menyatakan di dalam satu laporan baru saya bacaan sebentar tadi Azam Baki telah memberitahu kepada Perdana Menteri kita bahawa memang betul menantu Muhyiddin ini meninggalkan negara ini secara sah SPRM atau kerajaan membenarkan beliau keluar dengan syarat kembali semula ke Malaysia. Tetapi sehingga kini, masih tidak dapat dihubungi, dienggan bekerjasama menurut laporan SPRM dan tidak ada laporan beliau telah kembali ke Malaysia. Oleh sebab itulah, mereka atau SPRM telah pun memasukkan menantu Muhyiddin ini dalam serarai atau wanted list. Ha, jadi, sudah masuk dalam wanted list, baru tiba-tiba muncul menafikan pula bukankah itu sesuatu yang lucu. Dalam satu kenyataan media hari ini, Muhammad Adlan Berhan menjawab kenyataan akbar yang dikeluarkan SPRM pada 7 Ogos lalu yang memaklumkan agensi itu sedang mengesan lelaki berusia 48 tahun itu serta Mansur saat 69 tahun. Adlan berkahwin dengan Nabila anak kedua Muhyiddin. Kenyataan akbar itu setakat ini bertujuan untuk memberikan tanggapan bahawa Anak guam kami adalah seorang pelarian yang melarikan diri. Anak guam kami menolak sama sekali tomahan sedemikian. Anak guam kami seperti mana-mana warga negara Malaysia yang bebas mempunyai hak untuk bergerak dan melancung termasuk ke luar negara dan lebih-lebih lagi untuk menjalankan perniagaannya di mana-mana tempat di dunia kata mereka. Penggunaan hak ini oleh anak guam kami tidak boleh ditafsirkan atau diselewengkan sebagai percubaan untuk mengelak atau menghalang siasatan. Anak guam kami menyatakan bahawa sebelum dia meninggalkan Malaysia secara sah, dia tidak pernah ditangkap dan tidak pernah dipanggil oleh SPRM untuk perjumpaan atau untuk membantu dalam apa-apa jenis siasatan, kata peguam Adlan Baljit Singh Sidhu. Wah, kalau inilah kenyataan terkini daripada menantu Muhyiddin yang menafikan melarikan diri ini makna kata. Ada ada sambungan kepada perkara yang telah dinyatakan ini. SPRM sebelum ini berkata kedua-dua individu itu dikandaki bagi membantu siasatan berhubung projek pendaftaran dan penyimpanan maklumat biometrik. Baljit hari ini berkata anak guamnya telah dihubungi oleh SPRM dan telah menjawab secara bertulis dalam bentuk surat bertarikh 3 Jun. Peguam itu menjelaskan bahawa dalam surat itu Adlan berkata dia berlepas ke luar negara atas urusan perniagaan dan akan kembali setelah urusan tersebut selesai. Tarik yang belum dipastikan Baljit berkata Adlan telah menyatakan tarik yang belum dapat dipastikan untuk pulang dan terkesan dengan kenyataan SPRM bahawa terdapat usaha untuk memburu dan menuding terhadapnya yang dirancang dengan tujuan mengenakannya sepenuhnya. Sehingga kini anak guam kami belum menerima jawapan rasmi daripada SPRM, kata peguam itu. Baljit berkata dalam surat yang sama Adlan turut negaskan terdapat amalan luar biasa dalam siasatan SPRM termasuk ekaun syarikatnya dibekukan tanpa notis atau sebab, akaunnya juga dibekukan tanpa notis atau sebab, dia diganggu tanpa henti oleh pegawai SPRM dia digugat atau diugut untuk digambarkan sebagai melarikan diri melalui kenyataan media dengan namanya disenaraikan dalam notis merah Interpol dan akan ditangkap serta ditahan sebaik tiba di Malaysia. Anak buah kami juga mendapat tahu bahawa larangan perjalanan telah dikenakan ke atasnya kerana pasportnya telah diklasifikasikan sedemikian oleh Jabatan Immigration. Anak buah kami menafikan sekeras-kerasnya Sebarang pendapat bahawa dia tidak boleh dihubungi dan menyatakan bahawa dia sedang berhubung dengan pegawai penyiasat yang bertanggungjawab dalam siasatan. Dia sentiasa menyatakan bahawa dia sedia untuk bekerjasama dalam mana-mana siasatan seperti yang dikehendaki oleh undang-undang tetapi tidak akan bertolak ansur dengan sebarang ancaman terhadapnya dan keluarga. Perkara yang dinyatakan di atas jelas membuktikan bahawa siasatan tidak dijalankan secara objektif dalam rangka kerja undang-undang dan sekaligus mengancam kebebasan anak guam kami yang dilindungi oleh perlembagaan persekutuan kata beliau anak guam kami menyatakan bahawa dia disasarkan tanpa mengikut undang-undang atas dan atas sebab itu dia telah mengalami kerosakan yang tidak terkira dan berada di ambang kehancuran kewangan reputasinya rosak teruk secara pribadi dia mengalami penderitaan mental dan trauma keluarganya terus menderita kata Baljit Peguam itu berkata anak guamnya menyatakan dengan jelas bahawa dia bukan ahli politik dan terkejut dengan sebarang usaha yang menjadikannya sebagai alat bagi mendapatkan batu loncatan politik oleh sesiapa sahaja termasuk oleh agensi penyiasat. Dia bukanlah sasaran yang mudah untuk digunakan bagi menyerang atau menjatuhkan mana-mana ahli politik. Masa kenyataan akbar dikeluarkan yang begitu hampir dengan pilihan raya negeri bagi anak guam kami Menunjukkan bahawa terdapat unsur politik dalam seluruh proses tersebut. Nyataan media yang meminta bantuan untuk mengesannya sama sekali tidak perlu. Ia juga cubaan untuk memburuk-burukkan dan mengaibkan anak guam kami, kata mereka. Anak guam kami juga terkejut apabila perdana menteri menganggapnya wajar untuk mengulas mengenai isu ini yang menunjukkan terdapat sesuatu plot yang cuba dimainkan. Anak guam kami secara tegas menyatakan bahawa. Dia tidak bersalah dan berhak untuk tidak dihakimi menerusi pendapat umum oleh mana-mana agensi penguatkuasaan. Dia bersedia membantu dalam sebarang siasatan dan mempunyai kepercayaan penuh terhadap proses kehakiman, tetapi pada masa yang sama akan melindungi hak dan kebebasannya daripada diragut tanpa mengikut undang-undang kata Belgium. Peguam itu menambah anak guamnya menegaskan bahawa dia tidak akan teragak-agak untuk memulakan Tindakan yang perlu bagi melindungi, memelihara dan membela haknya seperti yang dilindungi oleh perlembagaan persekutuan dan undang-undang. Wah. Wow. Di akhir daripada uh, berita di Malaysia kini ini ialah apabila mereka kata atau pasukan uh, Guaman daripada anak atau menantu Muhyiddin mengatakan mereka tidak teragak-agak untuk memulakan tindakan bagi yang perlu untuk melindungi, memelihara dan membela haknya. Nah, ini yang kita tunggu. Supaya tiada yang dianiaya, supaya cerita benar keluar, supaya cerita yang sebenar-benarnya diketahui. Ayu, menantu Muhyiddin, jangan biarkan perkara ini berlanjutan. Cepat-cepatlah ambil tindakan undang-undang supaya hak anda dapat di, uh, dijaga dan kami pun tahu siapa yang benar, siapa yang salah. Tapi jangan sampai perkara itu menjerat leher sendiri sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye bye